Permintaan tinggi terhadap bekalan ikan ketika musim cuti sekolah ditambah keadaan cuaca yang tidak menentu antara faktor kurangnya bekalan ikan di Negeri Sembilan. Pengarah Jabatan Perikanan Negeri Kasim Tawi berkata, walaupun berlaku sedikit kekurangan bekalan, namun jumlah pendaratan ikan di negeri itu dilihat masih stabil. Menurut Kasim, antara jenis ikan yang sering didapati di negeri itu adalah siakap, jenaha dan ikan merah. Namun akibat keadaan cuaca, nelayan kurang ke laut menyebabkan sumber makanan itu berkurangan bagi menampung permintaan. Sekarang musim cuti sekolah, orang naik macam rekod lah eh. Kalau ikut rekod dalam hujung minggu harus cuti sekolah ni, pelancong luar datang ke Polisen sehingga 60,000 ke 70,000. Jadi permintaan itu melonjak lah. Jadi orang di sini makan macam contohlah kita ambil diperlukan 10 kilo. Tapi bila ni permintaan dari luar, terpaksalah ikan pun datang daripada luar untuk menampung permintaan di sini lah. Kasim berkata demikian selepas program pengurusan perikanan melalui pendekatan ekosistem EAFM di Pantai Bagan Pinang Production. Pada program itu, 25 ekor ikan siakap seberat 5 hingga 6 kilogram di bawah jagaan Pusat Ikan Hussein Port Dickson sejak Februari tahun lalu dilepaskan semula ke perairan Port Dickson bagi memperkayakan sumber stok perikanan sedia ada.